Assalamualaikum. Korang ada masalah sakit perut? Terutamanya di musim perayaan sekarang ni, macam-macam kita makan. Dah sebulan kita berpuasa, tiba-tiba dah boleh makan ni. Makan non-stop. Asyik makan, makan, makan. Okay? Bila kita makan terlalu banyak dan macam-macam makanan masuk dalam perut kita, akan menyebabkan kita sakit perut ataupun macam perut kita sebu banyak angin. Walaupun makan banyak, tapi terlalu banyak makan pedas, makan benda-benda berangin, so macam mendatangkan masalah, mendatangkan sakit perut pada badan kita. Jadi Mek Chomel nak kongsikan petua untuk hilangkan sakit perut ketika musim perayaan ni, ialah dengan mengambil Peppermint Ginger Plus. Peppermint ni Mek Chomel sangat-sangat sarankan untuk korang ambil sebelum makan ataupun selepas makan pun boleh, sebab peppermint ni akan membantu kita membuang angin dalam badan. Dan satu lagi produk yang kedua, iaitu Herbalife. Herbalife ni membantu melancarkan pembuangan. Kita dah makan macam-macam kan, jadi Herbalife bantu kita macam flush usus kita, bagi clear untuk hilangkan rasa sakit perut kita nanti. Kalau korang nak cuba dua produk ni, korang boleh contact Mek Chomel ataupun SID yang berdekatan dengan anda. Kalau nak order dengan Mek Chomel, contact Mek Chomel 017-935-1615. Mek Chomel akan bantu anda cara makan yang betul, yang bersesuaian dengan masalah anda. Okay, bye.